Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Salam sejahtera, salam perpaduan dan salam Ramadan Karim buat seluruh rakyat Malaysia Saya Jufazli Syih Ahmad sebagai penganalisis politik bebas dan pengkritik bebas graduan master dalam bidang sains politik dan graduan sarjana muda dalam bidang sejarah saya ingin memberi satu kritikan dan persoalan terbuka kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Datuk Seri Dr. Wan Aziza. Perkara pertama adalah berkenaan dengan bajet daripada negara Qatar untuk bangsa Rohingya. Berdasarkan laporan rasmi di dalam negara Malaysia, Datuk Seri Dr. Wan Aziza selaku Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah mengesahkan menerima dana daripada negara Qatar sebanyak 50 juta US dollar ataupun bersamaan dengan lebih 200 juta ringgit Malaysia. Persoalan saya sebagai warga negara Malaysia, sebagai penganalisis politik bebas ialah pergi mana duit dana sumbangan daripada negara Qatar itu? Kenapa masih ramai bangsa Rohingya di zaman pemerintahan Kerajaan Pakatan Harapan dari segi keadilan ekonomi, keadilan sosial, keadilan sistem kesihatan tidak terbela. Malah di zaman pemerintahan Tun Dr Mahathir dan Datuk Seri Dr Wan Azizah sebagai Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri Nasib bangsa Rohingya terus dipenjarakan di dalam lokap dan penjara Malaysia. Dan ini menjadi persoalan jika benar dana 50 juta US dollar itu telah disumbangkan kepada NGO-NGO di dalam negara Malaysia untuk membantu bangsa Rohingya. Apakah benar bangsa Rohingya dibantu oleh itu Dr. Mahathir, oleh Datuk Seri Dr. Wan Azizah, oleh bekas Kerajaan Pakatan Harapan sepanjang tempoh 2 tahun? Sedangkan ada ramai bangsa Rohingya yang tidak dibantu oleh kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini sehingga bangsa Rohingya dianggap sebagai bangsa pelarian dan bangsa pendatang asing tanpa izin yang disumbat di dalam penjara dan lokap. Maka saya ingin mempersoalkan kepada Datuk Seri Dr. Wan Aziza. Apakah dana sumbangan daripada negara Qatar itu hilang atau dirompak atau ada ketirisan dalam membantu memperjuangkan hak kemanusiaan bangsa Rohingya dan ini menjadi perdebatan jika benar bangsa Rohingya itu dibantu menggunakan dana 50 juta US dollar yang disumbangkan oleh negara Qatar saya kira kerajaan pakatan harapan sepatutnya tidak perlu untuk memenjarakan bangsa Rohingya satu lokap dan satu penjara politik bersama-sama dengan saya pada 16 Mac 2019 sehingga 21 Mac 2019. Setelah saya keluar daripada lokap kerana kes perbicaraan mahkamah yang telah saya menang menentang Tun Dr Mahathir dan Kerajaan Pakatan Harapan di Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur. Satu tahun yang lalu, bangsa Rohingya itu masih tidak dibebaskan walaupun saya telah bebas. Dan ini pertikaian yang cukup rasional dan objektif. Saya mempersoalkan integriti bekas Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dalam ia ya, mengagih-agihkan dana daripada sumbangan negara Qatar bernilai 50 juta US dollar yang cukup meragui kerajaan baharu di Putrajaya. Dan saya bersetuju dengan pertikaian ini kerana jika benar dana itu disumbangkan kepada bangsa Rohingya, isu tentang pemberian dana untuk memperjuangkan kemanusiaan bangsa Rohingya tidak akan semakin besar masalahnya di dalam negara Malaysia tuan-tuan dan puan-puan. Oleh sebab itu, kenyataan daripada Datuk Seri Dr. Wan Aziza Kelmarin yang menyatakan bahawa bangsa Rohingya perlu uh, diselesaikan masalahnya oleh Aung San Suu Kyi dan kerajaan Myanmar. Saya agak pelik kenyataan Datuk Seri Dr. Wan Aziza ini Uh, bercanggah dengan agenda perjuangan kemanusiaan oleh suami beliau iaitu Datuk Sri Anwar Ibrahim, yang mana setiap hari beberapa minggu lalu ingin melontarkan tentang isu kemanusiaan bangsa Rohingya, saya ingin menyatakan kepada Datuk Sri Dr Wan Aziza, saya sebagai rakyat Malaysia sebagai penganalisis politik bebas, kami lost respect kepada bekas timbalan perdana menteri kerajaan Pakatan Harapan yang bersikap hipokrasi kononnya dana 50 juta US dollar telah diberikan kepada badan-badan bukan kerajaan di Malaysia untuk membela nasib bangsa Rohingya sedangkan berdasarkan fakta dan bukti kepimpinan tu Dr Mahathir dan Datuk Seri Dr Wan Aziza di bawah era pemerintahan Pakatan Harapan terus kantoi mendiskriminasi bangsa Rohingya di dalam negara Malaysia Maka tidak gunalah jika Datuk Seri Dr. Wan Aziza Tun Dr. Mahathir dan pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan termasuk Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, berlakon dan bermain wayang untuk membela nasib bangsa Rohingya yang memang sudah cukup jelas gagal dibela sepanjang pemerintahan Pakatan Harapan. Hipokrasi seperti ini perlu dihentikan. Isu integriti dana US 50 juta US dollar perlu dijawab oleh Datuk Seri Dr Wan Azizah dan Pakatan Harapan secara objektif. Kami rakyat Malaysia ingin menuntut jawapan yang telus dan saya kira Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia perlu menyiasat tahap integriti Datuk Seri Dr Wan Azizah selaku bekas Timbalan Perdana Menteri dan bekas Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat di Putrajaya kerana ini adalah salah satu penyalahgunaan dana daripada negara Qatar sama ada ia disalahgunakan atau hilang atau pergi mana duit ini apakah dimasukkan ke dalam akaun peribadi akaun parti politik ataupun pergi mana hilang duit ini kami rakyat Malaysia menuntut jawapan yang transparan daripada Datuk Seri Dr Wan Aziza dan pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia perlu menyiasat Datuk Seri Dr Wan Azizah berkenaan dana tersebut kerana dana itu terletak di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat di bawah satu ya satu dana yayasan yang diketuai oleh Datuk Seri Dr Wan Azizah sebelum ini. Kedua, saya bersetuju dengan kenyataan Tun Dr Mahathir Mohamad yang menuntut untuk kita rakyat Malaysia tidak membenci bangsa Rohingya. Persoalan dan permasalahan yang gagal difahami oleh tu Dr. Mahathir ialah ada segelintir bangsa Rohingya yang menuntut uh, status kewarganegaraan yang tidak wajar untuk mereka tuntut. Ada segelintir bangsa Rohingya yang menghina uh, masyarakat Malaysia yang membantu mereka. Kami rakyat Malaysia tidak pernah membenci bangsa Rohingya malah kami bersimpati dan memberi empati kepada bangsa Rohingya sehingga ada bangsa Rohingya yang boleh tinggal dengan aman dan tenteram di dalam negara Malaysia ini sehingga sekarang. Saya kira tu Dr Mahathir perlu berhenti untuk bersikap hipokrasi bersama dengan Datuk Seri Dr Wan Aziza dan Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana seperti apa apa yang saya perkatakan kalau betul tu Dr Mahathir membela nasib bangsa Rohingya dalam negara Malaysia, isu uh, dana 50 juta US dollar yang hilang dan tidak dapat dirasai oleh kebanyakan bangsa Rohingya yang berada dalam negara Malaysia tidak akan dibangkitkan oleh kerajaan baharu di Putrajaya. Dan paling penting yang saya ingin pertikaikan ialah jika benar Tun Dr Mahathir menyatakan bangsa Rohingya adalah bangsa yang dizalimi Sepanjang pemerintahan Pakatan Harapan, Tun Dr Mahathir menjadi Perdana Menteri, memegang jawatan yang paling tertinggi, yang paling powerful di Putrajaya. Bagaimana mungkin Tun Dr Mahathir boleh membenarkan institusi-institusi penguatkuasaan undang-undang untuk menangkap dan memenjarakan bangsa Rohingya yang berkongsi lokap dan penjara bersama saya sewaktu Tun Dr Mahathir menangkap saya secara politik secara zalim? di dalam negara Malaysia satu tahun yang lalu. Dan saya mempersoalkan kejujuran dan keikhlasan Tun Dr. Mahathir yang cukup hipokrit dan cukup munafik untuk mengajar rakyat Malaysia untuk menghormati hak bangsa Rohingya. Kalau Tun Dr. Mahathir dan Pakatan Harapan sepanjang dua tahun menjadi kerajaan gagal untuk memberi keadilan dan hak kemanusiaan kepada bangsa Rohingya sehingga ada ramai bangsa Rohingya disumbat dalam penjara dan lokap, Tuan Dr. Mahathir tidak layak untuk mengajar generasi kami untuk menghormati hak bangsa Rohingya untuk memberi simpati kepada bangsa Rohingya kerana Tuan Dr. Mahathir dan Pakatan Harapan sendiri hipokrasi di peringkat antarabangsa dan di dalam negara Malaysia tidak ada rasa empati kepada bangsa Rohingya sehingga bangsa Rohingya disumbat di dalam penjara dan lokap atas alasan mereka adalah bangsa pendatang di era pemerintahan diktator kuku besi Pakatan Harapan di Putrajaya Akhir sekali kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya amat tertarik dengan kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam dua perkara sepanjang minggu ini. Datuk Seri Anwar Ibrahim sebentar tadi meminta kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang dilantik oleh yang di-Pertuan Agong untuk membuat persidangan parlimen secara penuh seperti biasa dan ini adalah satu tuntutan uh, politiking satu tuntutan yang tidak realistik dalam keadaan krisis coronavirus global yang mengancam nyawa ramai rakyat ramai manusia dan ramai pemimpin di seluruh dunia. Saya amat-amat terkejut dengan kebodohan dan kejahilan Datuk Seri Anwar Ibrahim di bulan Ramadan dalam krisis coronavirus global ini yang mana garis panduan norma baharu persidangan parlimen model baharu untuk persidangan parlimen untuk memastikan keselamatan nyawa ahli-ahli parlimen uh, speaker Dewan Rakyat, Timbalan Speaker Dewan Rakyat dan pekerja-pekerja di, di dalam persidangan parlimen serta termasuk yang di Pertuan Agung, kita perlu memikirkan tentang keperluan untuk menjaga nyawa dan keselamatan setiap ahli parlimen. Mencegah adalah lebih baik daripada merawat Datuk Sri Anwar Ibrahim. Saya cukup terkejut dengan kejahilan Datuk Sri Anwar Ibrahim yang seolah-olah mahu meninggalkan mesej kepada rakyat Malaysia bahawa Datuk Sri Anwar Ibrahim sanggup untuk mati cepat terkena jangkitan wabak coronavirus jika berinteraksi dengan ahli-ahli parlimen dalam negara Malaysia untuk membuat persidangan parlimen secara penuh terutamanya ahli-ahli parlimen yang pernah dijangkiti wabak penyakit coronavirus terutamanya ahli-ahli parlimen pakatan harapan di dalam negara Malaysia saya kira tuntutan ini adalah tuntutan politik yang tidak masuk akal dan saya sebagai penganalisis politik bebas mengecam dan mengutuk sekeras-kerasnya tindakan datuk sri anwar ibrahim yang cukup jelas tidak memikirkan kepentingan nyawa ahli-ahli parlimen lain untuk membuat persidangan parlimen secara penuh dan saya kira yang dipertuan agung tidak akan bersetuju dengan cadangan dan saranan yang cukup uh, jahil ini yang mana boleh mengancam nyawa yang dipertuan agung ahli-ahli parlimen jika persidangan parlimen secara penuh dilakukan kerana keadaan negara Malaysia hari ini kita dalam keadaan berperang dengan wabak coronavirus yang tidak dapat kita lihat Datuk Seri Anwar Ibrahim. So saya kira common sense Datuk Seri Anwar Ibrahim ini disebabkan ya kegairahan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri ke-9 Malaysia untuk mempertikaikan kuasa yang di-Pertuan Agung di Dewan Rakyat untuk mempertikaikan inisiatif-inisiatif Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang cukup baik membantu rakyat di seluruh negara. Saya kira ini adalah satu kegairahan politik yang tidak masuk akal Datuk Sri Anwar Ibrahim. Perkara yang kedua melibatkan Datuk Sri Anwar Ibrahim. Saya cukup tertarik dengan ulasan dan kenyataan Datuk Sri Anwar Ibrahim di platform Facebook beberapa hari lalu yang uh, mengulas tentang soalan pemerintahan kuku besi di dalam negara Malaysia. Saya ingin ingatkan kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan pada 16 Mac 2019 yang lalu sehingga Ya, Oktober 2019 yang lalu, kerajaan Pakatan Harapan uh, telah membuat perbicaraan mahkamah bermotifkan politik ke atas saya dan ahli keluarga saya. Saya dan kakak saya ditangkap secara politik secara tidak adil mengikut undang-undang dan tangkapan kuku besi diktator dan tidak adil bagaimana pemerintahan Tun Dr. Dr Mahathir, Datuk Seri Dr Wan Aziza dan Datuk Seri Anwar Ibrahim di era Pakatan Harapan 2 tahun kantoi uh, menguatkuasakan undang-undang kuku besi diktatorship uh, yang zalim kepada rakyat Malaysia. Maka Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak layak untuk menyatakan uh, parti lain adalah diktator kerana Pakatan Harapan sendiri berdasarkan rekod pentadbiran 2 tahun. Saya sebagai penganalisis politik bebas menjadi mangsa pemerintahan kuku besi dan kediktatoran Kerajaan Pakatan Harapan era tu Dr. Mahathir, era Datuk Seri Dr. Wan Aziza, era Datuk Seri Anwar Ibrahim yang kempunan mahu menjadi Perdana Menteri ke-8 Malaysia. Saya tidak pernah lupa sebagai rakyat Malaysia betapa zalimnya, betapa diktatornya, betapa kejamnya Undang-undang kuku besi di zaman Pakatan Harapan. Suara rakyat seperti saya mempertikaikan pentadbiran kerajaan Pakatan Harapan kepimpinan Tun Dr Mahathir yang mana perkara ini cukup-cukup mengecewakan saya sebagai generasi baru maka hipokrasi dan kemunafikan Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk acah-acah anti dictatorship system saya kira Pakatan Harapan boleh diibaratkan paku dulang, paku serpi mengata parti politik lain tetapi parti politik sendiri yang lebih kerana sebelum Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan kerajaan baharu itu adalah kerajaan autoritarian ataupun kerajaan diktator ataupun kerajaan kuku besi, saya kira Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu mencermin diri sendiri dan bersama isteri kesayangan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Datuk Seri Dr. Wan Aziza, bagaimana di zaman pemerintahan Pakatan Harapan, undang-undang kuku besi seperti Akta Hasutan, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, AUKU 1967, Akta Majlis Keselamatan Negara, Akta-Akta uh, Kuku Besi, Akta-Akta uh, Diktator yang masih dikekalkan oleh Pakatan Harapan tidak pernah dimansuhkan. Oleh pemerintahan tu Dr. Mahathir, oleh Datuk Seri Dr. Wan Azizah dan Pakatan Harapan. Sebagai kesimpulan, saya sebagai penganalisis politik bebas menuntut satu keadilan, satu transparansi, satu kejujuran daripada Tun Dr. Mahathir, Datuk Seri Dr. Wan Azizah dan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk berhenti menjadi hero rakyat dalam negara Malaysia ini kerana dosa-dosa besar Tun Dr. Mahathir, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Datuk Seri Anwar Ibrahim, pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan sepanjang 2 tahun Pemerintahan Kerajaan Pakatan Harapan, saya tidak pernah lupa di hadapan mata saya betapa Pakatan Harapan itu bersikap zalim, tidak adil, tidak manusiawi kepada bangsa orang hingga Dana 50 juta US dollar hilang seperti ah bagai hilang di atas ruang udara, tidak tahu bagaimana dana tersebut dibelanjakan. Dan paling penting, sistem pemerintahan kuku besi yang dilakukan oleh pakatan harapan tidak pernah dilupakan oleh saya Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam keadaan Datuk Seri Dr Wan Azizah dan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Yang melabel dirinya sebagai pejuang reformasi tulen mendiamkan isu kezaliman dan ketidakadilan Tangkapan secara diktator dan kuku besi yang dilakukan oleh Tun Dr. Mahathir dan Pakatan Harapan ke atas saya dan ahli keluarga saya Sehingga saya menang dalam semua kes perbicaraan mahkamah dalam negara Malaysia Sehingga Pakatan Harapan dipecat oleh yang dipertuan agung sebagai kerajaan yang tidak sah Di sisi undang-undang dan perlembagaan persekutuan Malaysia bermula 26 Februari 2020 yang lalu Sekian Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Checkmate and game over tu Dr. Mahathir Anwar Ibrahim dan Datuk Seri Dr. Wan Azizah yang kantoi dengan kemunafikan mereka di bulan Ramadan. Jumpa lagi. Selamat berpuasa dan selamat berbuka puasa. Jumpa lagi tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih.